Soalan yang ke second last. InsyaAllah saya mampu. Benda pula ni. Tapi isteri saya tak bagi kahwin dua. Apakah caranya bolehkah kahwin senyap-senyap? Ini orang puan marah ni. Dia kata-kata orang puan ni dia marah kahwin dua. Nak? Ha, orang lelaki suka. Nak? Ha. Eh? Kahwin tak? Dah, seorang, dua. Seorang aja. Anda ada cerita-cerita. Ada. Ha, cerita-cerita ada tak apa. Cuma takut nak tunai jelah. Ha. Neh, ha, jadi kahwin dua, kahwin tiga, kahwin empat, jangan kita masukkan benda ni dalam perkara yang tidak baik. Dia nak kahwin seorang ke, dia membujang ke, kahwin dua semua boleh berlaku. Nak, dia tak berasa nak kahwin, dia duduk seorang bujang. Kok pandai dia lah. Nak. Dia baik di sisi Allah. Dia kahwin seorang, tak kahwin dua. Dia punya pasal lah, tak mampu kahwin dua. Dia kahwin ramai. Jangan marah. Mentaliti umat Melayu ni, nak, tak bagus. Neh, banyak benda yang harus pada syarak, dia anggap benda tak baik. Orang kahwin dua, nak, dia kata tak cukup bini seorang. Orang kahwin empat, Saleh Yaakob. Dia kutuk habis-habisan. Padahal benda tu boleh. Fankihu mata balakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba'. Mu nak kahwin, kahwinlah dengan perempuan-perempuan beriman. Dua, tiga atau empat. Nampak? Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidah. Kalau kamu berasa tak boleh nak kahwin dua, seorang sudah. Nak, kerana takut berlaku kezaliman. Jadi Melayu ni nak dia suka kutuk orang dan pandang tak baik pada orang. Tak usah kata kahwin, tak kahwin dia kata. Kawan tu dah kahwin, umur 49 dah. Dia kata dak rock. Dak rock cetam. Dak rock dia kata. Tak ada power. Faham? Orang tua kahwin, dia kata dak sedar ke diri. Ah ni Melayu betul tak? Ah ni perangai kota Melayu buang. Melayu ni pelik. Dak pelik bab apa? Melayu lah bangsa yang dia ada muka semua bangsa dunia. Faham? Bangsa dunia tak boleh lawan Melayu bab muka. Ada tak orang negro muka macam Cina? Ada tak? Tak ada. Ada tak orang Jepun muka macam negro? Tak ada. Faham? Orang India muka macam ke apa benda ni Eskimo ada tak? Tak ada. Melayu saja semua muka dunia dia ada. Melayu ada muka macam Arab ada tak? Muka macam Cina, macam Mongolia, macam orang putih, macam Arab, macam Pakistan, macam orang asli, macam apa benda ni Ronaldinho ada belaka. Ha tak? Betul tak? Ha waktu dia pelik. Neh. Ha waktu perangai kotor. Kawan tu dah tua dah kahwin 40 lebih, dia kata dak rock, tak ada power. Nah. Ha. Bila kawan tu kahwin, dia kata hang tua nak mampu baru kahwin. Ha gitu pula. Orang puan muda 20 kahwin dengan orang tua 50. Nak, dia kata macam tak ada orang lain nak buat laki. Ha gitu pula. Hak puan pula tua 49, hak laki 18. Dia kata guna-guna. Nah. Ha. Lepas tu kahwin sama umur. Dia kata tak molek sama umur. Molek puan muda sikit 4 tahun pula dah. Nah. Ha ni Melayu. Lepas tu kahwin dua pula. Dia kata tak cukup sebini. Kahwin tiga, buat doa-doa lalu. Kahwin empat, habis keng tu. Dia kata. Nah. Ha jadi jahat orang Melayu ni. Bukan dia buat benda salah. Jadi nak kahwin dua, ada kemampuan ke tak? Nak, dari segi ekonomi, mu bini seorang pun, bini mu suruh beli selipar baru, mu tak beli. Bang, beli kat selipar baru, selipar ni syarik dah. Dia tak pergi beli selipar. Pergi beli dawar. Faham tak? Jadi kalau gitu tak usah kahwin dua. Ha? Nak kahwin dua, boleh. Isteri mu yang pertama tak buat kerja, duduk di rumah. Pakai order, nak makan tom yum balik tom yum, nak makan chicken chop balik chicken chop, nak rata beli rata, nak piti 1000 beri 1000, baru orang kahwin dua. Faham? Ni isteri pertama bagi dua duit. Ni ni saya bayar duit rumah. Nampak? You bayar duit ini, I bayar duit ni, you bayar duit tu. Tak boleh bini dua gitu. Faham? Ha. Jadi kalau mampu isteri itu baik, silakan. Isteri tak beri keizinan pun boleh kahwin. Neh, yang sebenarnya si Islam. Cuma jangan kita tak mampu. Sebab tu jabat agama dia buat undang-undang. Mu punya pendapatan sini Johor berapa? Nak kahwin dua. Berapa gaji?
minima. Ha? Tak pernah cuba. Dah tanya orang lain, tak tanya mu, tanya orang lain. Kalau Terengganu 4,500. 4,000 ah 5,000. 5,000. Ah 5,000 ringgit boleh kahwin dua. Tu baru satu syarat. Nak. Ah banyak gak kahwin dua. Kahwin satu pun tidak tunai nafkah. Ni tak bagus ni. Nak. Zalim Yakub tak apa 100,000 sebulan masuk. Nak. Ah dia baik dengan isteri dia. Nah. Ni kita kahwin seorang pun pinjam duit bini tak bayar. Nah. Yang pinjam 100 yang tak bayar siapa kelini anak cucu dah tubik. Nah, ini masalahnya. Nah, ha, kalau tak bagus, tak bagus juga. Kalau comel, tak apa. Silakan. Nah, biar baik dengan isteri. Rapuan jangan marah. Nah, sebab bila kahwin dua, kita jadi muda selalu. Dulu kita pakai selekeh. Dah tak ada mood, tak ada madu. Lepas ni kita jadi bini pertama, ada bini muda. Jadi nak pakai lawa sama. Nah, supaya nak tarik hati suami. Nah, dalam rumah pun pakai kasut tumit tinggi. Nah, haa.